Beringat lah kalau ada siapa-siapa kat sini. Mungkin kalau to me lah lelaki yang betul-betul sayang kat kita, dia akan rasa hormat yang tinggi pada kita. Dan dia tidak akan letakkan kita dalam situasi yang akan menimbulkan banyak kesulitan. Ha. Kalau dia betul-betul sayang lah. Sebab tu kalau nak kahwin, jangan cari laki. Jadi, ni akak cakap dari pengalaman juga. Jangan cari laki. Jadi, jangan tengok rupa paras. Jadi, tengok dia boleh jadi imam ke tidak dia. Oh, eh. Dia boleh tak bimbing. Kalau setakat dia pun tak terbimbing, kita pun nak terbimbing dia, fikir 2-3 kali ya. Sebab wanita ni, satu kali, Cik Maria thank you share. Kita ni wanita pula, termasuklah Kak Bet juga, kita selalu letak harapan. Takpelah, I'm sure he will change. Dah lepas sebulan, mungkin next month kot dia change. Dah setahun, mungkin next year.